mengadu-ngadukan kedatangan Datuk Wan Muhammad Syekh Abdul Aziz sebagai timbalan pengerusi IKIM, yang mana ianya dianggap sebagai satu lawatan yang amat bermaknalah kepada IKIM. Dalam menentukan agenda dan program memberi kefahaman kepada rakyat Malaysia sama ada yang bukan Islam, saya ingat ini antara matlamat ditubuhkan IKIM untuk kita harmonikan suasana di Malaysia, rakyat berbilang kaum, berbilang agama. Ia juga penting untuk kita mempertingkatkan dan memperbetulkan kefahaman umat Islam sendiri. Saya nampak IKIM perlu berkolaborasi dengan banyak pihak lain, sama ada agensi peringkat persekutuan, pihak berkuasa agama negeri, dan kita tak boleh lupa juga sektor ketiga, sektor NGO. Saya merasakan bahawa ada pandangan oleh Datuk Wan yang sangat bernas lah, iaitu bagaimana kita menghubung rapatkan IKIM dengan kedutaan-kedutaan 57 negara Islam yang ada, bagaimana kita mengenal pasti institusi penyelidikan yang lebih kurang sama dengan IKIM yang wujud di negara mereka, yang boleh kita fikirkan untuk kerjasama.